Nabi panggil seorang sahabat nama Zaid ibn Thabit. Sahabat yang nama Zaid pun ramai. Zaid al-Khail, Zaidul Al Khair. Ada Zaid ibn Dathinah, ada Zaid ibn Thabit. Nabi panggil Zaid. Zaid ni tuan-tuan pada zaman Abu Bakar, dia pengerusi lajnah penyusunan al-Quran. Dia ketua alimnya dia pasal quran Zaid Ibn Thabit dan dia juga pada zaman Nabi umat Rasulullah yang paling pakar tentang faraid umat Nabi yang paling pakar tentang faraid Zaid Nabi sebut Afradukum Zaid yang paling pakar tentang faraid di kalangan kalian adalah Zaid Ibn Thabit bukan biasa-biasa punya -biasa orang lah Habis perang Uhud, Nabi panggil Zaid. Tentang tengok apa Nabi nak suruh. Nabi panggil Wahai Zaid, mai. Cari Sa'ad ibn Rabi'. Dia senangnya ada lagi 2 3 nama hak Nabi suruh cari. Malam ni kita cerita seorang. Ada 2 3 nama Nabi suruh cari. Malam ni tersebut seorang aja. Nabi panggil Zaid, Nabi kata Zaid, cari Sa'ad ibn Rabi'. Apabila kamu jumpa dengan Sa'ad Ibn Rabi'ah Sampaikan salam kepada dia Dan tanya Sa'ad Apa yang kamu dapati wahai Sa'ad sekarang ini Maka Zaid pun pergi cari Kawasan luah Pergi cari yang himpun jenazah syuhada Himpun jenazah syuhada yang sedang rawat yang luka parah rawat luka parah yang nabi hantar untuk picari orang picari orang maka Zaid pun picari akhirnya jumpa akhirnya jumpa Saad ibn Rabi' Saad bin Rabi' ni salah seorang pahlawan panglima Islam dan dia juga adalah ketua kepada kabilah Aus Di Madinah ada dua kabilah besar Aus dan Khazraj dua ya kabilah yang paling besar Ketua kabilah Aus Sa'ad ibn Rabi' Ketua kabilah Khazraj Sa'ad Saad ibn Ubadah Dua-dua Sa'ad Sa'ad bin Rabi' Sa'ad bin Ubadah Yang duk nazak ni siapa? Sa'ad bin Rabi' Kenapa Nabi suruh cari dia? Nabi nak tunjuk sesuatu kepada umat Islam Bila Zaid bin Sabit sampai Kehadapan Sa'ad Ibn Rabi' yang sedang kritikal nazak dah me memang nazak dah lah dah kita kata duk tengah mandang lah <coughs> maka Zaid bin Sabit pun duduk dia pun pangku kepala Sa'ad Ibn Rabi' dia kata inna Rasulullah yuqri'uka salam Nabi kirim salam kepada kamu dia pun jawab alaika wa ala rasulillah assalam Wahai Sa'ad Nabi tanya Apa yang kamu rasa sekarang ni Maka jawab Sa'ad Ibn Ar Rabi' Kepada kita semua sebenarnya Kata Sa'ad Bagi tahu kepada Nabi Dan semua kabilah aku Dia kabilah Aus Bagi tahu kepada Rasulullah Dan semua ahli kabilahku Ini sesungguhnya aku La ajiduri hal jannah sekarang ini sedang mencium wangi-wangian syurga. Duk di mana? Duk di tanah Uhud. Bau dah syurga, bau dah syurga. Waktu tu bau dah. Tu Nabi Sobi tanya tu. Hebat Rasulullah lagi lah tuan -tuan. Mu'jizat Nabi Mu'jizat Nabi ha? ha. Nabi tahu saat Maksudnya Jibril bagi tahu kat Rasulullah ataupun wahyu daripada Allah direct saat sedang mencium wangi-wangian syurga duk berulah ni duk senyum dah sebab tu Nabi curuh pergi cari bagi salam kat saat kemudian tanya apa yang sedang kamu alami sekarang kata saat ini la hal jannah sesungguhnya sekarang aku sedang bau wangi-wangian syurga dan bagi tahu kepada semua kabilah aku Maksudnya orang yang dia pimpin, dia risaulah dia ketua. Dia kata bagi tahu kepada semua ahli kabilah aku, tidak ada kebaikan sekiranya kalian tidak membela dan membentengi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu pesanan terakhir dia. Kemudian Sa'ad bin Rabi' menghembuskan nafas yang terakhir. Ada satu orang nama dia Amr ibn Thabit. Sahabat waktu dia impun jenazah syuhada ni Dengan orang nazak ni Nampak dia Tadi saat bin Rabi ahli syurga Tuan-tuan Yang dijamin syurga bukan 10 orang saja Lebih daripada tu Insya Allah kalau ada masa nanti Saya akan buah dalam satu buku Buku ringkah ya 20-30 nama dalam tu 20-30 orang sahabat yang dijamin syurga selain daripada yang had 10 orang tadi ni Abu Bakar Omar, Uthman Ali tu antaranya Saad bin Rabi' Amr bin Sabit ni satu orang ni waktu sahabat-sahabat duk tengah cari jenazah-jenazah orang Islam untuk dikebumikan syuhada untuk dikebumikan jumpa Amr bin Sabit Bila dia jumpa Amr bin Sabit ramai-ramai kata kamu bukan tak Islamkah sebelum ni sebab Ammar bin Sabit ni cerita dia para sahabat dan Rasulullah pernah tawarkan kepada dia Islam tapi dia dia berat. Tolak pun tak, terima pun tak, doa eh, e, e, hak lah hak lah. Akhirnya tinggal macam tu lah Dah tak mau. Tengok-tengok Ammar bin Sabit ni duduk dalam saf umat Islam. Sahabat pun tanyalah, "Wahai Ammar, kamu datang sini memerangi kami ke tolong kami?" Sebab kita tak tahu waktu sahabat dengan Rasulullah tinggal dia dulu waktu kena dakwah tu dalam keadaan tolak pun tak dia perang pun tak, dia sokong pun tak atas pagang lah <tid> atas ni dia atas pagang Tengok ni tengok-tengok dan nazar nak embus rafas terakhir duduk di sof orang Islam bila sahabat tanya wahai Amr kamu ni serang kami ataupun bersama dengan kami dia kata daripada awal peperangan sampai akhir aku bersama dengan orang dengan orang Islam kerana aku telah percaya kepada Allah dan kepada Allah dan Rasulnya dia pun mati syahid mati nazak dah tuan-tuan nazak dah Amr bin Thabit nazak dah sebut-sebut tu aku datang ke sini daripada pagi sampai hari ini sampai sekarang adalah kerana aku mempercayai Allah dan Rasulnya dan aku mempertahankan agama Allah dan Rasulnya dia pun mati syahid apa Nabi komen dia Nabi pun mai. Nabi kata dia adalah salah seorang penghuni syurga. Allahu akbar. Sebab tu tuan-tuan oh. dengan orang ni jangan jangan dok label terus kita tak tahu nah. Dengan orang jangan label lagi. Kita tak tahu akhir dia macam mana. Ni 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 sahabat pun tak tahu. Sahabat pun tak tahu. Di hari peperangan baru mengisytiharkan bahawa dia adalah penolong dan pejuang Islam. Hari perang. Allah terima tak? Allah terima Bahkan Nabi kata dia ahli syurga Dalam keadaan satu rekaat pun dia belum Salat Semayang satu rekaat pun belum lagi Maka dengan sebab tu tuan-tuan Jangan sesekali kita duduk tetap Hak ni ahli syurga, hak ni ahli nafkah Itu bukan hak kita Itu hak Allah subhanahu wa ta'ala Belajar daripada sirah Saya dan kita semua belajar daripada sirah Ni tuan-tuan tengok ni Daripada sirah ni kan? Ha, ini yang yang diajak daripada dalam dalam sirah sebaliknya seorang lagi sahabat nama Qazman tak ni terakhir untuk malam ni Qazman ni Islam dia memang Islam daripada awal memang Islam memang duduk dengan Nabi pun semua di dalam peperangan Uhud mereka jumpa dia pun nazak juga terbalik ini terbalik ni jumpa dia nazak Lepas pun penambik dia rawat dia kemudian bawa balik dia nak bawa balik ke kabilah dia dalam perjalanan nak bawa balik ke kabilah dia tengok luka dia yang terlalu teruk ni depa pun kata untung kamu kalau kamu mati pun kamu akan mati syahid orang nak puji dia tuan tiba-tiba dia bercakap benar ni ada hadis bukhari dan muslim hadis ni Tiba-tiba si Qazman ni dia bercakap di saat-saat terakhir satu langkah saja lagi nak bergelar syuhada ahli syurga. Dia kata sebenarnya aku main perang ni sebab nak pertahan kabilah aku. Bukan nak duduk dengan nampak pun. Oh dia pergi keluar kok mulut dia macam tu. Allahu Rabbi. Tuan-tuan ni hak, hak bangsa ni hak fanatik bangsa ni hak jenis apa pun bangsa dulu baru agama hak nombor tiga nombor empat pejuang bangsa ni Allahu Rabbi silap dia tahun tu dalam keadaan beberapa langkah saja lagi nak masuk syurga sebagai antara VIP ahli syurga syuhada waktu luka dia mengeluarkan darah yang tak berhenti teruk daripada atas sampai ke bawah orang duk puji dia seronoklah kamu satgi jadi syahid jadi ahli syurga dia jadi tak boleh nak kawal dia jadi marah macam mana dia kata aku kan main untuk hangpa pun aku duk teringat ni nak pertahan kabilah aku je tuan-tuan jaga mulu bukan besar benda tu bukan besar dia terlepas macam tu je Akhirnya dia pun dibawa lagi nak menuju ke kabilah dia. Sebelum sampai ke, ke perkampungan kabilah dia. Dia tak tahan dengan luka yang terlalu dalam. Akhirnya dia bunuh diri. Habis. Dia ambil pisau dia cucuk bagi cepat. Tak tahan. Apa kata Nabi SAW? Nabi kata... Qazman min ahli an-nar. Nabi kata Qazman daripada ahli ahli neraka. Habis dia. Tentang hidup dalam Islam. Nampak tak sirah, tuan-tuan? Hidup dalam Islam. Mai ke masjid apa semua. Bila Nabi isytihar perang, masuk perang. Nabi isytihar lagi perang, masuk lagi perang sampai berluka di penuh badan lagi dua langkah, tiga langkah nak masuk syurga sebagai sebagai syuhada masih boleh berlaku kesilapan. Dah no? masih boleh berlaku berlaku kesilapan. Dan yang tak akhir saya minta maaf tak saat kata tak akhir ni yang ni last sungguh ni. Apa nama ni? Last ni. Nak dia ni dari dia Yahudi. Ni Yahudi. Ada satu Yahudi nampak tuan pengajaran pengajaran perang Uhud. Ada satu Yahudi daripada Bani Sa'labah. Sa Nama dia Mukhairiq. Nama dia Mukhairiq. Apabila berlaku perang Uhud pagi Sabtu Mukhairiq pun pi kepada kabilah dia Bani Nadir. Semua Yahudi lah Dia bawa senjata dia. Dia kata wahai Yahudi Bani Nadir, Tunaikanlah perjanjian kalian untuk membantu Muhammad kerana kita telah berjanji apabila Muhammad dan negara Madinah diserang kita mesti mempertahankan Madinah. Bani Nadir jawab dia kata hari ini hari Sabtu. Bukankah agama kita hari Sabtu tak boleh perang? Biasalah alasan. Maka Mukhairiq dia pun bawa senjata dia membantu Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia ni jutawan Yahudi sebelum dia keluar daripada kabilah Bani Nadir untuk berperang bersama Rasulullah dia kata in usibtu kalau aku mati kesemua hartaku adalah di bawah pengurusan Muhammad yasrifuha mimma yasha Muhammad boleh buat dengan hartaku apa pun yang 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 dia nak buat Mukhairiq ni ada tujuh apa nama ni tujuh ladang yang besar di dalam dalam Madinah. Tujuh ladang besar. Bukan ladang bukan ladang biasa ni, ladang hak jenis mengalir air tengah-tengah ni. Ada nama tu disebutkan, nama Barqa, Mashrabah, Dilal, Hasna, A'waf. Nama ladang dia ada nama. Jutawan besar. Mukhairiq ini satu Yahudi jutawan besar Tuan-tuan bila dia Islam Hari perang tu Hari perang tu Allahu Rabbi Allah nak bagi kat dia Ah, ha? Akhirnya Masuk dalam perang Uhud Dia pun melawan Dia pun jumpa Dia punya Jenazah dia Penuh dengan luka Maksudnya berlawan sungguh Bukan kutip anak panah Bukan kutip anak panah bagi kat orang Maksudnya Mukhairiq ni masuk dalam peperangan Uhud lawan daripada pagi Sabtu sampai peperangan Uhud berakhir para sahabat jumpa penuh di badan dia dengan luka-luka ketika mana dia terdang nazak dekat-dekat nak mati ada beberapa orang sahabat sempat berada di sisi Mukhairiq dan Mukhairiq telah pun membunuh beberapa orang kufar Quraisy dan ketika itulah Mukhairiq kata ketika se ketika mana selepas aku mati nanti kesemua hartaku adalah di bawah pengurusan Muhammad ya kaifa yasha buatlah apa saja yang Muhammad yang Muhammad nak akhirnya dia pun mati Nabi mai kat jenazah dia Yahudi yang Islam pada hari pada hari yang dia mati syahid hari itu masuk Islam seorang Yahudi bukan Yahudi biasa jutawan di kalangan Yahudi nampak pengajaran tuan jutawan pula Nabi pun mai kat dia Nabi kata Salman Sabiq Faris Nabi kata kalau orang Parsi depa ada Salman Al Farisi Manusia nombor satu di kalangan bangsa Parsi adalah Salman Manusia nombor satu di kalangan orang Habasyah adalah Bilal dan manusia nomor satu di kalangan orang Yahudi Nabi kata adalah mukhairiq sabiqu Yahud jadi saya rasa sekadar itu dulu insyaAllah untuk malam ni